Tapi sebelum itu tuan-tuan, saya masih lagi nak bercakap tentang kesinambungan selepas berlalu Ramadan. Ramadan ni bila berlalu, kita tak mau dia lalu sungguh. Kita biar ada bekas sikit lah dalam amalan-amalan yang kita buat setiap hari ini. Biar ada juga kesan daripada Ramadan yang kita lalui itu, kita dapat teruskan insya Allah dalam kehidupan kita setelah berlalu Ramadan ni. Jadi izinkan saya nak baca dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan hadis berkaitan Al-Quran. Bulan Ramadan ni bulan kita mudah untuk membaca ayat-ayat suci Al-Quranul Karim. Kerana bulan Ramadan ialah bulan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quran. Allah permudahkan kita untuk banyak baca Quran. Tapi habis-habis Ramadan enggak tuan-tuan? Tak tahulah daripada pagi tadi ini kan ni sampai Maghrib berapa banyak kita baca. Tentu sudah salah asap dah. Ni Maghrib bila. Pergi balik nak tidur. Jadi satu hadis tuan-tuan yang Allah bagi kelebihan kepada satu golongan manusia yang dipanggil sahibul Quran. Sahib ni dalam bahasa Arab mana sahabat, kawan rapat. Mana kawan rapat ni yang sedia-sedia duk baca dia lah. Tu mana sahib, sahabat Nabi kita sebut kan. Jadi kalau sahibul Quran, ada satu hadis sebut tentang golongan ini, iaitu Nabi bersabda yuqalu li sahibil Quran. Esok ni di hari akhirat kala malaikat akan katakan sahibul Quran, orang yang senantiasa bersama dengan Al-Quran ni, iqra, baca lagi Quran. Bila dikatakan kalimah ini kepada depa setelah depa masuk syurga, bukan masa sebelum masuk syurga, dah masuk syurga dah, tapi disuruh baca Quran lagi. Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka aw manzilaka 'inda akhir ayatin taqra'uha. Baca lagi Quran, dan setiap kali kamu baca tu meningkat lagi ni darjat kamu, tingkatkan lagi darjat kamu dalam syurga. Mana ada orang Allah bagi kelebihan sampai tahap tu. Kita moga-moga Allah masukkan kita ke dalam syurga. Masuk syurga dua tahun tu kan, ikut amalan kita di dunia dulu ni, pangkat kalau biji 52 itu lah hari tak naik habis tahun tu kan. Tapi orang-orang yang jadi sahibul Quran ni tuan-tuan, dia masuk dalam syurga tu grade dia naik lagi 52, 54, 64, 84, dia tak berhenti. Baca bagi tertib. Macam mana duk baca dalam dunia dulu ni. Kemudian malaikat kata, pangkat kamu, darjat kamu, kedudukan kamu, bila nak habis? Di ayat yang terakhir yang kamu baca. Mana nak habis? Kau duk naik. Waktu kelebihan kepada sahibul Quran. Pasal mereka bersama dengan kalam Allah. Agak-agak tuan-tuan lah, kita ni ada chance nak dapat masuk dalam golongan ni. Berasa juga lah pasal baca banyak juga Ramadan baru ni kan. Dengan tadarusnya, dengan tu. Rasa-rasa macam boleh. Mari kita tengok syarah. Saya pun kelebek-kelebek dalam syarah-syarah hadis ni. Dalam syarah Abu Dawud. Sebab salah seorang periwayat hadis ni ialah Al-Imam Abu Dawud rahimahullah. Dalam kitab A'unul Ma'bud, pensyarah kitab ni kata lagu ni tuan-tuan. Wa yu'khadhu min hadzal hadis, dan dapat dipetik, diambil pengajaran daripada hadis ini.
annahu la yunalu hadha thawabul a'zam, bahawa tidak akan dicapai, siapa pun tak boleh dapat ni kedarjat ni, kedudukan ni, pahala besar ni, illa man hafizal Quran, kecuali orang hafal Quran. Allah, dengar-dengar tu tuan-tuan, tak ada apa, dengar baca sajalah, doa abang kemain kan, tapi kita tak masuk dalam golongan ni, kecuali orang hafal. Kena hafal pada kulit by kulit. Ha, kalau tuan-tuan ada yang hafal, ha, dapat satu kemungkinan untuk dapat. Ha, tapi kena baca sedia-sedia. Baca pula kena baca dengan baik, dengan elok bacaan Al-Quran tersebut. Maka barulah layak untuk menjadi golongan yang akan dapat darjat dalam syurga, boleh baca Quran. Baca tu pula baca untuk bersedap-sedap, berseronok-seronok, sebagai suatu nikmat yang Allah berikan kepada sahibul Quran. Ada juga para ulama yang kata tak syaratlah, tidak mesti orang hafal Quran, orang lain boleh juga. Tetapi tuan-tuan, kalau kita fikir-fikir, orang hak boleh baca sedia-sedia ni, kalau dia tak hafal, dia tak boleh baca. Dia kena tengok dulu. Tapi kalau orang tu hafal, barulah boleh sedia-sedia dia baca. Barulah dia digelar sebagai sahibul Quran, bawa kereta baca Quran. Sambil-sambil duduk kebun ke, sambil duduk buat kerja apa pun, mulut boleh baca Quran. Tapi kalau tak apa, tak baik. Ha. Walaupun alim lakukan pun tak boleh sangkut. Dia tak boleh dapat kedudukan setinggi itu. Itu kemuliaan yang Allah beri kepada sahibul Quran. Kalau kita terlepas, kalau lah. Kita terlepas anak-anak kita, jangan bagi sampai seorang pun tak lekat. Seorang pun tak layak, kita tak berusaha sebagai ibu, sebagai bapa untuk bagi anak kita ada sikit kelayakan. Boleh mohon lah isi borang lah. Isi borang kalau dapat anak tak tahu ni. Ha, ni sampai nak isi borang pun tak layak. Nak ambil borang? Minta maaf. Tak layak. Ha. Tak ada anak, cucu boleh lah tuan. Ha, tengok cucu-cucu kita apa-apa tu. Yang agak-agak boleh, tak boleh, kena posah bagi boleh. Sebab kita nak bagi kedudukan yang besar ni kepada keturunan kita. Ha, okay. Tak apalah hak tu, kita pakat fikir nak buat lagu mana bagi anda anak cucu kita dapat. Yang saya nak baca malam ni tuan-tuan yang sebenarnya ni, iaitu nak bagi kita ni baca Quran juga. Ada satu hadis yang Nabi SAW bersabda, iqra'u az-zahrawaini. Nabi kata bacalah dua surah yang Nabi buh nama surah ni az-zahrawaini. Musanna daripada perkataan az-zahra. Zahra ni mana sesuatu yang bercahaya, yang bersinar-sinar. Fatimah az-zahra. Zahra, Zahra tu ada makna zahrah, bunga. Tapi makna dia kot tu lah. Jadi dua surah ni Nabi buh nama dua surah yang menyinari kehidupan dunia dan akhirat. Iaitu surah apa tuan-tuan Nabi suruh baca ni? Satu Al-Baqarah. Dan yang keduanya Al-Imran. Ha, ni dua surah Nabi suruh baca sedia-sedia. Nak bagi boleh baca sedia-sedia. Kalau tak tengok tak boleh dah, nak baca tak apa. Jadi saya nak ajak tuan-tuan, nak bagi ni, nak bagi boleh boleh baca sedia-sedia ni, saya nak ajak kita hafal surah dua ni. Dua surah iaitu Baqarah dengan Ali Imran. Gagak dah nak boleh. Ada siapa nak saut bunyi berat nak kata tu dia eh. Qul ya boleh lah. Ni Baqarah. Dak kita ni tuan-tuan sebenarnya kita tak buat, kita dah kata tak boleh ni pasal kita tak berasa nak try. Ada satu syair agama dulu ni. Pasalnya dalam burdah ada kan. An-nafsu kat-tifli in tahmilhu shabba ala hubbi ar-radha wa in taftimhu yanfatib. Bihu amdulah. Atau kama qal asy-sya'ir. Jiwa kita ni, diri kita ni, umpama macam dengan budak-budak, kanak-kanak, baby ini. Macam itulah kita daripada dulu, banyak dulu tu. Sebab kita tetap manusia. Kalau kita biarkan dia, budak-budak tu kan, hadum nyusu mak dia tu,
kita biar. Kita tak buat apa-apa. Biar dia isap susu mak dia. Agak-agak bila dia nak berhenti. Agak-agak lah. Biarlah dia nak isap. Tak usah dia larang. Agak-agak umur 2 tahun berhenti. 3 tahun. Dajah 1 silap-silap tak berhenti. Betul penyair dia kata. Dia kata kita ni macam budak-budak tu lah. Kalau kita biar kat dia. Syabba ala hubbir radha. Dia besar duk isap susu mak dia. Tapi kalau kita bagi dia berhenti. Orang Kedah panggil apa? Mah kelah susu tu nak kata apa tadi? Nama saya pula sebut. Kalau kita ketiak bagi berhenti. Tapi bubuh lah. Kopi pahit ke. Pi bubuh kak suntun macam salim sangat kan. Tapi bubuh lah pecelup merah ke apa. Dia berhenti tak? Kita paksa dia berhenti terus. Lepas tu dia tak mahu dah. Macam tu lah kita. Jadi sebab tu saya nak ajak baca surah ni. Bukan baca apa. Tujuannya ialah kita nak paksa diri kita supaya sedia-sedia baca. Kita yang buat sebab. Kita yang paksa diri kita supaya nak bagi ingat. Kena baca banyak kali. Dia ulang. Depa kata, ih saya ni Ustaz. Tua dah. Tua lah senang tak ada kerja. Setuju lah tu. Tua tak berapa ada kerja sangat. Anak-anak pun kata, ayah tu dapat kerja. Mana boleh tak tahu nak buat apa ni. Cuba letak kerja hak kita pakat malam ni. Kita nak apai surah Baqarah. Azat tu kita dengar fadilat dia tu. Kau lah buat apa. Ada fadilat musak tuan-tuan surah ni. Iaitu Nabi kata, Fa'innahuma ta'tiyani. Yaumal qiyamati isu' ni. Dua surah ni akan main. Pada hari kiamat. Dia akan main. Nabi kata dia main ni. Macam aku duduk nampak. Ka'annahuma ghayayatani. Ka'annahuma ghamamatani. Au ghayayatani. Au ka'annahuma firqani min tairin sawwar. Dia akan mai macam dengan dua apa nak sebut awan, dua gumpalan awan. Nampak dia mai ni kelam menaungi orang hadu baca dia. Ataupun macam dengan dua kawan burung. Dia mai kalau bayanglah kalau surah Baqarah mu ada 286 ayat. Kalau dia kira satu ayat sekuat burung pun tuan-tuan, banyak. Kalau satu huruf, lagi dia main tu kelam. Dia main buat apa tuan-tuan? Tuhajjani an ashabihima. Dia akan main bela. Dia akan main berdebat. Dia akan main jadi lawyer. Ni nak selamat ashabihima. Tadi lah sahib. Orang yang senantiasa berdampingan dengan dia. Hari-hari baca. Baca Baqarah, baca Ali Imran. Sedia-sedia. Jadi nak bagi baca sedia-sedia ni, kenapa ya? Barulah. Tuan Imam kita tak bawa lepas mengaji Musaib, pakai apa yang berlaku. Hak yang kita hak tak mengaji, haduk kau ni kan. Syarat dia satu lah, boleh baca Quran je. Kalau kita nak tuan-tuan, Allah selamatkan kita di hari akhirat, kita bakal buat ni. Tak usahlah apa yang macam budak-budak tahfiz tu. Depa saya tanya budak-budak sana kalau hak mengaji tahfiz ni. Sehari 4 muka surat apa boleh apa? Kita tak usah nak tengah muka ni ya. Sehari setengah ulang. Sehari lagi ulang. Memang kita akan baca banyak. Dengan niat bukan nak jadi tu imam. Orang-orang boleh juga lah malam-malam kalau sembahyang seorang-seorang baca panjang sikit. Dan tujuan sebenarnya ialah kita nak baca surah ni bagi banyak. Kita nak digelar sahibu Al-Baqarah wa Al-Imran. Nak jadi teman kepada dua surah ni. Moga-moga Allah permudahkan kita. Hak yang tak boleh ni tuan-tuan. Hak kata pula ni, aku tak boleh lah. Itu tak boleh lah. Kalau dia letak dia dalam kumpulan tak boleh, memang dia tak boleh lah. Tak payah nak buat apa makan ubat pun tak boleh. Tapi kalau dia kata, ish boleh kot, aku boleh baca. Takkan tak boleh kalau kita ulang. Wadduha boleh ingat. Takkan ni tak boleh. Dah tak mau buat. Mari kita buat, insyaAllah. Setahun kita bagi masa orang.
Tahun depan saya tanya. Kalau saya tak tanya tu mana kelingan saya raib. Nah, tuan-tuan buat cam itu senang. Kan? Kalau ustaz dia tak tanya apa nanti benda tu. Nah, kita pakat-pakat buat insya-Allah yang sampai dah lupa ulang balik bagi ingat. Dan baru dah kerja. Kita bila dah kerja tak taklah duk teringat kat anak-anak tuan-tuan duk riau kan. Anak tak telefon, anak tak balik. Kalau kita sibuk kan, dia telefon kita marah. Telefon masa aku nak mulang. Ha. Jadi kita akan ada kerja yang berfaedah untuk akhirat kita insya-Allah. Okey, cukuplah. Itulah nak sebutkan tuan-tuan malam ni.